Assalamualaikum, nama saya Puan Eva Nazira, boleh panggil saya Eva. Saya dapat tahu Sonotron Tawakal ni daripada melalui Facebook lah. Anak saya ada sesama batuk dah dalam 2 minggu lebih dah. Sebabkan dia bayi lagi, saya tak bagi dia sebarang ubat lah. So saya jumpa Sonotron Tawakal ni melalui Facebook. Lepas tu saya terus datang sini. Hari tu pernah buat, saya tengok anak saya okey lah. Lepas tu kan dia kahak dengan dia punya hingus, keluar melalui najis lah tu. Lepas tu dia dah boleh tidur. Sebelum ni susah dia nak tidur malam. Kalau sesiapa yang ada bayi di bawah 1 tahun lah, saya suggestkan untuk datang kita cuba kan ikhtiar melalui Sonotron ni. InsyaAllah mana tahu serasi dengan anak-anak boleh datang lah kat sini. Itu saja, terima kasih.